Hello, Assalamualaikum. Kak. Kau kat mana, Kak? Ni, aku nak tanya ni. Kau ada dengar tak pasal pokok Melaka dalam botol? Ada, betul. Aku tak tahulah pandak ke, pak utih ke, pak lang ke apa, entah. Tapi diorang kata pandak kat Melaka. Memang kita nak pergi, Kak. Betul, Kak? Betul. Ya, betul. Meh le, Kak. Betul, meh le. Pergi Melaka. Hello? Adik, kenapa? Akak baru balik ni kot. Cerita best? Apa? Pokok Melaka dalam botol? Lah, kau ni biar betul. Pokok Melaka tu kan besar. Mana boleh dalam botol? Agak-agaklah. Pak Andak? Macam pernah dengar nama Pak Andak tu. Kat mana eh? Ha, menarik tu akak nak tengok lah. Hebat tu pokok Melaka dalam botol eh. Wah, best tu. Okey. Nanti akak tengok. Okey. Inilah dia antara botol-botol kosong yang Pak Andak manfaatkan bahan terbuang eh. Bekas botol-botol ni semua Pak Andak gunakan dan olahkan semula menjadi tempat semayan pokok Melaka. Botol besar ada, botol kecil ada, bekas tempat isi-isi makanan pun ada yang dah tak gunakan lagi dan juga tin-tin kosong. Ini salah satu daripada semayan dalam botol kosong. Memang betul pokok Melaka tu dalam botol. Inilah botol-botolnya. Anyaman cantik terus direka. Tika mengkuang, disusun betul. Memang benar bagai dikata, Pak Andak tanam di dalam botol.